Berada di bawah seliaan syarikat swasta, namun kerajaan negeri tidak akan mengabaikan pembangunan kawasan pelancongan Bandar Agasia di Kampar Perak. Jelas Exco Negeri Datuk Noli Ashilin Mohd Razzi, bantuan boleh diberikan dari segi penyediaan pegiat seni bagi memeriahkan kembali kawasan berkenaan. Jadi pada waktu dan ketika ini memandangkan pandemik ini memang pembangunan daripada dia punya site, saya pun dah pergi dua kali dah melawat dan juga jumpa dengan developer untuk tengoklah apa plan perancangan atau apa yang boleh kami bantu. Sebab dia adalah private sector, jadi kami memang ada plan kalau dia dah mula start balik bisnes, mungkin kita akan bantu daripada segi street art ke market street ke, yang boleh kita bincang secara bersama lah melalui majlis daerah Kampar.